Menewaskan empat peserta lain, penyanyi Elika Paujin dinobatkan sebagai juara Big Stage 2022, membawakan dua lagu iaitu Cinta dan Believer berduet bersama Hael Husaini sekaligus membawa pulang hadiah wang tunai bernilai RM100,000. Naib juara, Daniel Chua membawa pulang wang tunai RM50,000 dan trofi Big Stage. Daniel membawakan lagu Hilang Naluri manakala lagu kedua Still Love You. Tempat ketiga yang dirangkul oleh Aisyah Retno, berjaya membawa pulang wang tunai RM25,000 berserta trofi Big Stage. Yasmin Aziz dan Tega Septian pula masing-masing di kedudukan keempat dan kelima. Kesemua peserta dihakimi oleh dua juri tetap iaitu Datuk Seri Siti Nurhaliza dan Ajay serta juri juara Alif Aziz. Terima kasih kerana klik video ini.